والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, pada jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita memulakan pengajian pada hari yang bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita datang dan berkumpul di rumah Allah, dapat kita menunaikan salat maghrib, dan insya-Allah taala kita melakukan niat i'tikaf sehingga ia disolat isya. Mudah-mudahan kita sama-sama mendapatkan manfaat daripada hadis-hadis Nabi SAW daripada kitab Bulughul Maram karangan Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat, dan Allah memberikan kepada kita syifa daripada segala penyakit zahir dan batin, dan memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Pada minggu yang lepas kita telah masuk kepada hadis yang pertama di dalam bab. Dia adalah berkenaan dengan azan. Dan hadis ini yang pertama diriwayatkan oleh sahabat Nabi SAW, namanya Abdullah bin Zaid. Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu. Maka sahabat ini dia mengisahkan mimpinya. Yang dia mengatakan, pada suatu hari aku mimpi datang seorang lelaki kepada aku dalam mimpi ini dan mengajarkan kepada aku azan. Yang azan ini pada awal Islam dia merupakan mimpi oleh seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana di dalam mimpi itu diajarkan kepadanya azan daripada awal hingga habis. Ini kisah seperti mana kita baca pada minggu yang lepas. Dan selepas itu datang sahabat yang lain seperti Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia mengatakan, aku juga mimpi ya Rasulullah. Lafaz yang sama. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada mereka, datanglah Bilal. Pergi kepada Bilal dan ajarkan kepadanya azan, sebab ini suaranya lebih lantang. Suara Bilal radhiyallahu anhu yakni lebih lantang. Zaman dahulu azan tidak ada mikrofon ya. Jadi zaman Nabi SAW, apa yang biasa mereka lakukan, mereka keluar daripada masjid dan di sana ada sebuah tempat yang tinggi dipanggil Zura. Jadi mereka naik kepada tempat ini dan mereka melaungkan azan. Dan maksud daripada melaungkan azan adalah memberitahukan kepada jamaah tentang masuknya waktu solat. Sebab ini umat Islam pada awal berada ini di Madinah, mereka tidak mengetahui bagaimana mereka nak memaklumkan orang tentang datangnya waktu solat. Tetapi dengan mimpi sahabat ini, dia mengatakan kepada Nabi SAW, maka sampai hari ini disunatkan kita melaungkan azan. Jadi ini apa yang kita telah berbicarakan secara ringkas pada minggu yang lepas. Jadi hari ini insya-Allah taala kita akan masuk kepada hadis yang kedua. Dan hadis yang kedua ini hadis yang agak panjang sikit ya. Tapi seperti biasa insya-Allah kita akan membicarakannya pelan-pelan. Jadi insya-Allah ini kita masuk kepada hadis yang kedua. Penulis yang meriwayatkan kita pergi kepada hadis yang
Kita akan, minggu lepas kita 142, hari ini kita masuk kepada 143. Hadis ini yang panjang merupakan riwayat yang lain daripada hadis yang kita baca minggu lepas. Penulis ini mengatakan an Abi Mahdura. Apa ni juga kita dah baca. An Abi Juhayfah radhiyallahu anhu qala ra'aitu Bilalan yu'adhdhinu wa atatabba'u fahu hahuna wa hahuna wa isbi'ahu fi udunayhi. Rawahu Ahmad wa Tirmidzi wa sahhahahu. Yani hadis ini diriwayatkan oleh Abu Juhayfah radhiyallahu anhu. Dia mengatakan, aku telah melihat Bilal melakukan azan. Jadi sekarang ini dia menifatkan azan Bilal. Dia mengatakan, aku telah melihat Bilal melakukan azan dan aku lihat kepada mulutnya bagaimana dia melafazkan lafaz-lafaz azan. Dan juga aku melihat kedua jarinya berada di dalam telinganya. Apa maksudnya? Yang disunatkan bila kita melaungkan azan, kita memasukkan jari telunjuk kita. Jari telunjuk kita ini kita meletakkan, menutup kita punya telinga yang ini di sini. Biasa kita menggunakan jari yang ini telunjuk. Kita menutup ini begini dan kita melaungkan azan. Ini disunatkan sebabnya adalah supaya suara kita ini dapat keluar dengan lantang. Jadi beliau ini dalam riwayat ini meriwayatkan perbuatan yang Bilal ini radhiyallahu an, maka ini yang disunatkan bagi muadzin untuk melakukannya. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad dan Imam Tirmidzi, dan dia mengatakan bahwasanya hadis ini adalah hadis yang sahih. Berkenaan ini dengan menggerakkan kepala, disunatkan apabila kita mengatakan hayya 'alas salah, kita pergi ke kanan. Apabila kita melaungkan azan, kita mengatakan hayya 'alas salah, maka kepala kita ke kanan. Kali yang kedua juga daripada depan kita pergi ke kanan dan kembali ke depan. Bila kita mengatakan hayya 'alal falah, maka kita ke kiri dan kita melakukannya ke depan. Kali kedua pun kita melakukan yang sama. Jadi disunatkan kita menggerakkan kepala apabila kita membaca hayya 'alatain, hayya 'alas salah dengan hayya 'alal falah. Jadi ini adalah daripada perkara-perkara yang disunatkan apabila kita melakukan azan. Baik. Sekarang ini kita pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Penulis ini mengatakan an Abi Mahdura radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam a'jabahu sawtuhu fa'allamahu al-adhan. Rawahu Ibnu Khuzaimah. Yang ini diriwayatkan daripada Abu Mahdura. Kita minggu lepas ini membicarakan ini sedikit sebanyak, ini berkenaan dengan Abu Mahdura, iaitu muadzin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau ini meriwayatkan hadis ini mengatakan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam suka kepada suaranya. Yani Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dengar suara Abu Mahdura, Nabi yang suka kepada suaranya, maka Nabi SAW mengajarkan kepadanya azan. Jadi daripada riwayat ini, para ulama kita mengatakan disunatkan orang yang melakukan azan mempunyai suara yang sedap. Sebab azan ini dia dapat memberikan kesan kepada mereka-mereka yang mendengarnya.
Jadi kita lihat ada orang yang bukan Islam masuk Islam disebabkan mendengar azan. Jadi azan ini adalah rahsia. Satu orang ini dia melaungkan ucapan-ucapan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini semua adalah makna-makna yang merangkumi keimanan, merangkumi kita mengatakan ajaran-ajaran Islam, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan barakah. Jadi mendengar azan dan merenungkan makna adalah ibadah. Begitu juga dengan menjawab azan. Seperti mana kita mengatakan minggu lepas, apabila kita mendengar azan disunatkan kita menjawabnya. Muazzin mengatakan Allahu akbar, Allahu akbar. Kita mengatakan Allahu akbar, Allahu akbar. Melainkan pada hayya 'alatain kita mengatakan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Disunatkan kita mendatangkan doa selepas azan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah. Alhamdulillah, yakni jemaah yang salatul masjid, saya rasa kita sentiasa mengamalkannya. Maka ini adalah daripada perkara yang pahalanya sangat yakni besar sekali. Jadi apabila muadzin suara dia sedap, dia akan memberikan kesan yang lebih. Dia akan memberikan kesan yang lebih. Kita pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Penulis mengatakan an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu qala Sallaitu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam al-'idain ghayra marratin wala marratain bighairi adhanin wala iqamatin. Rawahu Muslim. Yani Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, beliau mengatakan aku melakukan salat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi salat ini adalah salat kedua hari raya. Dia mengatakan sallaitu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam al-'idain, yakni salat kedua hari raya, hari raya Idul Fitri dengan hari raya Idul Adha. Jadi dia mengatakan tidak ada azan, bi ghairi adhanin wala iqamah. Tidak ada azan dan tidak ada qamat. Maksud dari sini adalah tidak disunatkan kita melakukan azan dan qamat pada solat hari raya. Dan ini yang kita melakukan di Singapura ya. Di Singapura bila kita melakukan solat hari raya, kita tidak melakukan azan dan juga kita tidak melakukan iqamah. Kita mengatakan? Kita mengatakan dari Bilal ini biasa akan melakukan iklan. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan salat Idul Fitri jami'atan rahimakumullah. Sama juga dia berkenaan dengan solat tarawih. Jadi biasa kita akan melakukan iklan. Maka tidak disunatkan yakni kita melakukan azan ataupun yakni iqamah. Jadi hadis ini yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi kita lihat daripada hadis-hadis ini ulama kita mengeluarkan hukum ahkam. Seperti mana tadi kita ada hadis Abu Mahdurah, daripadanya kita mengatakan disunatkan muadzin suara sedap. Hadis ini apa yang kita dapat manfaat adalah tidak disunatkan kita melakukan azan dan iqamah bagi solat hari raya. Jadi azan dan iqamah ini hanya bagi solat 5 waktu sahaja. Ya, hanya ini bagi solat jadi 5 waktu. Ada jemaah misalnya menanyakan bagaimana dengan solat qada? Adakah disunatkan kita melakukan azan kalau kita nak melakukan solat qada? Bagaimana dimaksudnya? Jadi misal ya, satu orang ini misalnya dia terlepas subuh. Yani dia terlepas subuh. Jadi dia nak melakukan salat ini pada pukul 8 pagi. Dia bangun dari misalnya di pukul 7.30 sebagainya, dia mandi sebagainya. Dan pukul 8 pagi dia nak melakukan salat. Adakah disunatkan dia melakukan azan? Maka jawapannya adalah disunatkan dia melakukan azan. Disunatkan dia melakukan azan. Ini berdasarkan dengan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini benar sekali apa yang berlaku adalah dalam salah satu ini peperangan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabatnya tidur yang di sebuah lembah. Dan Nabi mengingatkan kepada Bilal, wahai Bilal,
apabila masuk waktu subuh, jangan lupa kejut kami semua. Tetapi yang ini Bilal pun yang ini terlalu penat. Jadi apa berlaku, yang ini kesemua yang ini tentera, yang ini terlepas yang ini waktu subuh, dan mereka hanya sedar apabila matahari sudah naik. Ini dalam keadaan yang ini berperang yang ini dengan musuh, mereka tidak cukup tidur dan sebagainya. Maka Nabi SAW memerintahkan sahabat-sahabatnya untuk berpindah tempat. Dan Nabi mengatakan tempat ini tempat yang ini banyak di dalam syaitan. Jadi apabila Nabi pindah tempat, maka dia memerintahkan Bilal melakukan azan dan melakukan iqamah. Daripada situ, maka ulama kita mengatakan disunatkan kita melakukan azan dan melakukan iqamah. Tapi kalau kita melakukan salat sendirian, kita tidak melakukan azan, jangan pula kita menguatkan suara, sebab nanti boleh mendatangkan fitnah. Tapi kalau kita kat rumah, misalnya kita seorang diri, jadi bila kita melakukan azan setakat kita boleh dengar. Tapi kalau sekiranya ada 4-5 orang di sana nak melakukan qada, kita melakukan azan setakat 4-5 orang boleh dengar. Jadi bukan maksudnya ini kita melakukan azan ini dengan kuat. Disunatkan kita melakukan azan, disunatkan kita melakukan iqamah. Dan ini adalah pendapat mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i. Walaupun ada sebagian dari ulama mengatakan misalnya hanya disunatkan qamat sahaja yang dibagi solat qada dan sebagainya. Jadi kita di rumah ini juga penting untuk kita menghidupkan azan. Ini juga saya nak membicarakan. Kita kalau melakukan salat ini di rumah, ataupun ahli keluarga kita yang melakukan salat, kita ajarkan kepada mereka supaya mereka melakukan azan. Yakni bagi solat subuh, bagi solat zuhur, bagi solat asar, bagi solat maghrib. Jadi rumah kita ini mesti yang ini ada dia yang ini azan. Kalau sekiranya kita melakukan salat ini di rumah, ataupun anak-anak kita yang lelaki misalnya boleh melakukan azan, maka kita melakukan azan yang ini di dalam rumah. Maka rumah yang mana di dalamnya ini ada azan, maka azan ini menyebabkan dari syaitan yang ini dan jin keluar ini daripada rumah tersebut. Ini adalah daripada jenis kita mengatakan zikrullah. Jadi tiap-tiap kali kita nak melakukan salat, kalau selain daripada masjid, maka disunatkan kita melakukan azan walaupun kita melakukan salat sendirian. Satu orang yang misalnya dia melakukan salat di pejabat, dia seorang misalnya, dia nak melakukan salat zuhur, maka disunatkan dia melakukan azan. Disunatkan dia melakukan azan. Tapi ini wallahu alam, saya rasa tak ramai orang buat ya. Ada tak orang misalnya solat kat tempat kerja, solat kat rumah, sebelum solat dia azan? Wallahu alam, saya rasa kebanyakan orang tak buat. Tapi ada orang ini buat. Tapi mungkin kebanyakan orang terlepas pandang ini dekat sini. Ada orang ini kita lihat misalnya dia melakukan solat, dia ambil wudu, lepas ambil wudu, dia pergi ke tempat solat, terus takbir. Yang ini tidak ada azan, tidak ada qamat. Ini yang kebiasaan apa yang kita lihat. Dia ambil wudu, selepas itu terus masuk solat. Maka perbuatan seperti ini, dia adalah perbuatan yang mana seseorang itu ketinggalan pahala-pahala sunnah. Sebab ini sebelum solat ini disunatkan kita melakukan azan. Lepas itu disunatkan kita melakukan qabliyah. Qabliyah. Kalau kita melakukan solat zuhur, disunatkan kita melakukan qabliyah zuhur. Selepas itu sebelum kita melakukan solat zuhur, disunatkan kita melakukan iqamah. Walaupun kita melakukan solat sendirian, walaupun kita melakukan solat yang ini sendirian. Dan azan ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Perkara yang sangat penting. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita dapat menghidupkan sunnah ini. Tapi ada orang mungkin mengatakan, adakah kita nak melakukan azan seperti mana dilakukan di masjid-masjid ini misalnya? Kalau sekiranya kita tidak ada masa, kita boleh melakukan azan dengan cepat. Kalau kita seorang diri, kita boleh melakukan azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Kalau kita melakukan begini, masya-Allah sekejap boleh habis ya.
Jadi kita melakukan azan dan kita mendatangkan doa selepas azan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa salatul qa'imah sayyidina Muhammadan wasilatul fadilah. Lepas itu kita melakukan salat. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini insyaallah taala. Jadi insyaallah kita pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Penulis ini mengatakan an Abi Qatadah radhiyallahu anhu fil hadis at-tawil fi naumihim 'anis salat. Ini seperti mana tadi saya mengatakan riwayat berkenaan dengan Nabi SAW dengan para sahabatnya tertidur daripada salat subuh. Ini berlaku pada zaman Nabi SAW, dan di dalamnya ada hikmah. Kalau tak, kita tak tahu tentang salat qada. Sebab ada orang zaman sekarang mengatakan tak ada salat qada. Ada orang ini mengatakan kalau tertinggal salat tidak ada qada. Dia tidak mengetahui Nabi SAW ada melakukannya. Sahabat-sahabat Nabi SAW ini juga melakukannya. Dan ulama 4 mazhab ini mengatakan kewajibannya. Ulama daripada 4 mazhab. Dari dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab Hanafi, dalam mazhab Imam Ahmad, begitu juga dengan Imam Malik. Kesemua mereka mengatakan diwajibkan kita melakukan qada. Jadi satu orang yang misalnya kalau dia ada qada 10 tahun, jadi dia wajib melakukan qada. Dia wajib bertaubat kepada Allah dan wajib dia melakukan qada. Bagaimana dia nak melakukan qada? Balik kepada kemampuan. Ada orang yang misalnya dalam satu hari dia melakukan solat 5 waktu. Jadi kita mengatakan kepadanya tinggalkan solat sunat, buat solat qada. Jadi bila dia nak melakukan solat zuhur, tak payah dia buat qabliyah, dia buat qada zuhur. Jadi sebelum solat zuhur dia solat qada. Lepas itu solat zuhur. Lepas dia solat zuhur dia boleh solat qada lagi. Jadi tiap-tiap kali dia dapat kesempatan untuk melakukan solat, dia melakukan solat qada. Dia masuk masjid, tinggalkan tahiyatul masjid, lakukan qada subuh. Lakukan qada subuh. Jadi qada ini adalah perkara yang diwajibkan. Jadi penulis ini mengatakan hadis ini yang panjang berkenaan dengan naumihim 'anis salat. Ini seperti mana saya mengatakan peristiwa Nabi SAW dengan para sahabatnya tertidur di lembah sehingga matahari naik. Maka penulis ini dia mengambil sebahagian daripada hadis ini, mengatakan summa azzana bilalun fa shalla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kama kana yasna'u kulla yawm. Yani Nabi memerintahkan Bilal melakukan azan. Ini seperti mana tadi kita mengatakan disunatkan azan bagi solat qada. Kalau ada jemaah ini menanyakan apa dalilnya, ini dalilnya. Ini hadis Muslim. Yani Bilal yang melakukan azan dan Nabi SAW melakukan salat seperti biasa. Berkenaan dengan solat qada subuh ini, kalau kita solat qada pada waktu pagi, adakah disunatkan kita mengeraskan suara, yakni bila kita baca Fatihah ataupun tidak? Di sini kita ada khilaf ini ulama. Ada sebagian ulama kita mengatakan disunatkan kita mengeraskan suara, yakni kita baca dengan kuat, sebab yakni solat subuh daripada solat jahriyah. Sebagian ini ulama yang lain mengatakan tidak disunatkan sebab yakni waktu subuh sudah habis. Maka tidak ada masalah kalau kita nak baca jahar ataupun tidak, itu tidak ada masalah di dalamnya. Dan juga kita lihat dalam Sahih Muslim, Al-Imam Nawawi dalam ini Sahih Muslim ada bab yang mengatakan babu qada'is salatil faitah. Yani kita ada bab yang khusus dalam Sahih Muslim mengatakan bab berkenaan dengan qada' salat. Bab tentang qada' salat. Jadi kalau ada orang mengatakan tidak perlu qada' salat, jadi tak perlu ini kita dengar apa yang mereka mengatakan. Kita ada dalil-dalil dan hadis-hadis Nabi SAW yang kuat dan sahih berkenaan dengan perkara ini. Sekarang insya-Allah taala kita pergi kepada hadis 149.
Penulis tadi mengatakan walahu an Jabir radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam atal Muzdalifah fa shalla biha al-maghrib wal 'isha bi adhan wahid wa iqamatayn. Yani hadis Jabir radhiyallahu anhu, beliau mengatakan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila sampai di Muzdalifah, maka beliau melakukan solat yakni maghrib dan isya dengan azan yang satu, tetapi melakukan dua qamat. Ini ada hukum yang berbeza sedikit. Ini ada berkenaan dengan solat jamak. Berkenaan dengan solat yakni jamak. Nabi SAW melakukan salat jamak di Muzdalifah. Dan jamak yang dimaksudkan dengan dekat sini adalah jamak takhir. Jamak takhir. Jadi kita kalau ada jemaah yang melakukan haji, ini yang biasa kita melakukan kan. Yani setelah wukuf di Arafah, setelah kita wukuf di Arafah, kita naik bas. Lepas itu bas ini akan pergi ke mana? Akan pergi ke Muzdalifah. Biasanya jam, betul ke tidak? Tempat dia tak jauh, tapi Masya Allah, bila dah sampai di Muzdalifah, ini masuk Isyak. Sampai di Muzdalifah, masuk Isyak. Kita keluar daripada Arafah biasanya sebelum terbenam di matahari. Sebelum terbenam di matahari, kita keluar daripada Arafah. Lepas itu kita sampai di Muzdalifah dan kita niat jamak takhir. Dan kita melakukan maghrib dan isyak di mana? Kita melakukannya di Muzdalifah. Ini adalah daripada amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi penulis Jabir radhiyallahu anhu dia sedang meriwayatkan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia melakukan jamak di Muzdalifah. Tetapi apabila mereka melakukan solat itu hanya satu azan. Tapi dua solat, tapi satu azan. Satu azan dan dua qamat. Daripada hadis ini, manfaat yang kita boleh dapat daripada hadis ini adalah kalau sekiranya kita melakukan jamak, maka tidak disunatkan kita mendatangkan dua azan. Apa maksudnya? Sekarang misalnya kita melakukan jamak takhir, kita nak pergi Kuala Lumpur misalnya, jadi kita keluar daripada Singapura 12 petang. Lepas itu kita nak melakukan solat jamak takhir di Kuala Lumpur. Dalam perjalanan kita tidak melakukan solat. Dalam perjalanan ini kita tidak, misalnya kita tidak melakukan solat. Jadi kita nak melakukan solat di mana? Di Kuala Lumpur. Sebab kita tahu kita sampai Kuala Lumpur misalnya jam 5 petang. Tetapi dengan syarat bila kita sampai Kuala Lumpur kita mesti musafir. Ini juga saya nak membicarakan dia, sebab banyak jemaah tanya soalan ini. Kalau kita sampai Kuala Lumpur kita masih musafir, baru kita boleh jamak takhir. Apa maksudnya? Yang ini misalnya, satu orang misalnya nak pergi Kuala Lumpur, tetapi dia nak tinggal Kuala Lumpur 10 hari. Jadi saya nak menanyakan soalan, adakah dibolehkan dia melakukan solat jamak di Kuala Lumpur? Yang ini sekarang dia keluar daripada Singapura. Bila dia keluar daripada Singapura, destinasi dia Kuala Lumpur. Destinasi dia lebih daripada 2 marhalah, tidak ada masalah. Dia musafir. Dia boleh jamak pasar dan sebagainya dalam perjalanan. Tetapi apabila dia sampai ke Kuala Lumpur, dia niat untuk tinggal 10 hari di Kuala Lumpur. Adakah dia masih musafir di Kuala Lumpur? Di sini kita mengatakan sebab dia niat 10 hari, lebih daripada 3 hari, tidak termasuk hari sampai dan hari keluar, maka apabila dia sampai ke Kuala Lumpur, dia bukan musafir, dia adalah muqim. Maka dia tidak boleh melakukan jamak takhir di Kuala Lumpur. Jadi di mana dia nak kena melakukan jamak takhir? Sebelum masuk Kuala Lumpur. Boleh faham insyaAllah ya? Yani sebelum dia masuk Kuala Lumpur, dia melakukan jamak takhir. Jadi apabila dia melakukan jamak takhir, ini yang kita mengatakan disunatkan dia hanya melakukan satu azan. Jadi dilakukan satu azan, dia melakukan solat zuhur. Selepas itu yakni dia melakukan iqamah bagi solat asar, ini tambah azan. Jadi ini adalah apa yang kita mendapatkan manfaat ini daripada hadis ini.
Yang mana penulis ini riwayat ini mengatakan bahawasanya Nabi SAW melakukan jamak takhir di Muzdalifah dengan satu adhan dan dua qamat. Selepas itu beliau mengatakan walahu an Umar radhiyallahu anhuma jama'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainal maghribi wal isya'i bi iqamatin wahidah wa zada Abu Dawud li kulli salatin wa fi riwayatin lahu wa lam yunadi fi wahidin minhuma. Jadi di sini penulis ini mengatakan ada riwayat ini yang lain yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan jamak di antara maghrib ini dan isya dengan satu qamat. Tetapi Al-Imam Abu Dawud mengatakan satu qamat bagi tiap-tiap salat. Ini yang dipilih dalam mazhab Syafi'i. Di dalam ini mazhab Syafi'i kita mengatakan kalau kita melakukan solat jamak maka disunatkan kita melakukan satu adhan, akan tetapi disunatkan kita melakukan qamat bagi tiap-tiap solat. Ini yang biasa yang kita yang ini mengamalkan. Sekarang ini insya-Allah ini kita pergi ini kepada hadis ini yang seterusnya. Sebelum itu berkenaan dengan jamak ini di Muzdalifah, ini seperti mana kita mengatakan dia ada sunnah, perkara yang dia dilakukan ini oleh Nabi SAW. Jadi kita lihat dari kebanyakan dari jemaah yang melakukan ini perkara yang sama. Jadi kita juga nak kena faham hukum ahkam yang bersangkut dengan hukum ahkam yang bersangkut dengan jamak. Biasanya kesilapan kadang-kadang ada orang mungkin lakukan bila balik Singapura. Satu orang misalnya daripada Kuala Lumpur nak balik Singapura. Jadi daripada Kuala Lumpur dia musafir. Lepas itu dia niat jamak takhir. Jadi misalnya dia keluar Kuala Lumpur jam 6 petang. Dan dia mengatakan saya nak melakukan jamak takhir. Dalam perjalanan tak salat. Tetapi masalahnya dah sampai Singapura pula dia melakukan salat maghrib dan isya. Boleh faham insya-Allah? Adakah dibolehkan dia melakukan maghrib dan isya di Singapura? Ini kita mengatakan perbuatan yang diharamkan, haram yang hukum. Melakukan salat maghrib dan isya di Singapura, kenapa yang ini diharamkan? Sebab apabila dia sampai ini ke Singapura, dia sudah muqim. Jadi apabila dia muqim, dia tidak diberikan rukhsah untuk melakukan jamak, maka dia berdosa. Jadi caranya adalah bagaimana? Kalau kita niat jamak takhir dalam perjalanan, kita harus pastikan bila kita melakukan jamak takhir, kita mesti melakukannya dalam keadaan musafir. Itu saja. Jadi jangan pula kita buat jadi jamak takhir dalam negeri. Jadi ini adalah satu kesilapan. Ini adalah satu yang ini kesilapan. Jadi perkara ini sentiasa kita nak kena ingat. Begitu juga berkenaan dengan 3 hari. Kita pergi Kuala Lumpur misalnya, kita niat nak duduk 10 hari. Jadi apabila kita sampai Kuala Lumpur, kita sudah mukim, bukan musafir lagi. Adakah dibolehkan kita melakukan jamak dan qasar? Tidak dibolehkan. Tapi ada jemaah ini salah faham. Dia mengatakan hanya 3 hari yang pertama saja boleh. Jadi maksudnya dia tinggal 10 hari. 3 hari yang pertama dia melakukan jamak qasar. Hari yang keempat dia tak melakukan jamak qasar. Ini kita mengatakan yang ini tidak dibolehkan. Tidak yang ini dibolehkan. Kalau dia melakukan qasar, tidak sah salatnya. Kalau dia melakukan qasar, tak sah salatnya, wajib berqada. Tapi kalau dia melakukan jamak, solat yang pertama saja sah. Yakni kalau dia melakukan zuhur dan asar jamak 4 rakaat, zuhurnya sah, asar tidak sah. Apa sebabnya? Sebab dia bukan musafir, dia melakukan jamak bagi salat asar bukan pada waktunya. Maka dia nak kena melakukan qada, yakni bagi solat. Jadi berkenaan dengan 3 hari ini, maksudnya adalah kalau dia tahu dia nak tinggal 3 hari. Yakni misalnya satu orang ini dia niat tinggal di Kuala Lumpur 2 hari. Dia masuk pada hari Isnin, dia keluar pada hari Rabu.
Ini tidak ada masalah, dia melakukan jamak dan qasar selama dia di Kuala Lumpur, sebab dia musafir. Jadi kita mengatakan dia sampai Kuala Lumpur pada hari Isnin. Hari Isnin kita tak kira. Hari Isnin tak kira. Bila kita kira? Kita kira yakni hari Selasa. Hari Selasa kira satu hari. Dia keluar daripada Kuala Lumpur hari Rabu. Hari Rabu juga kita tak kira. Yakni kita tidak kira hari sampai dengan hari keluar. Jadi kita kira 3 hari ini hari di antara hari sampai dengan hari keluar. Jadi kalau dia sampai Kuala Lumpur pada hari Isnin, dia keluar Kuala Lumpur pada hari Rabu, maksudnya dia berada di Kuala Lumpur 1 hari. Jadi 1 hari tidak ada masalah. Yang ini musafir. Kalau 2 hari tidak ada masalah. 3 hari tidak ada masalah. 3 hari seperti apa? Dia masuk pada hari Isnin. Lepas itu kita kira daripada hari Selasa 1 hari, hari Rabu 2 hari, hari Khamis 3 hari. Dia keluar pada hari Jumaat. Dia keluar Kuala Lumpur pada hari Jumaat. Ini kita mengatakan masih dibolehkan dia melakukan jamak dan qasar. Sebab 3 hari yang ini 3 hari di antara hari Isnin dengan hari Jumaat. Sebab hari Selasa, Rabu, Khamis. Jadi kita tidak kira hari Isnin dengan hari Jumaat. Ini yang kita maksudkan 3 hari tanpa hari sampai dengan hari keluar. Tanpa yang hari sampai dengan hari keluar. Jadi kalau kita tahu misalnya kita nak pergi Kuala Lumpur hari Isnin, Jumaat kita nak keluar Kuala Lumpur, tidak ada masalah, kita boleh melakukan jamak dan qasar daripada hari Isnin sampai hari Jumaat. Tapi kalau kita keluar pada hari Sabtu ataupun pagi hari Ahad, bila kita sampai hari Isnin, sudah tidak boleh kita melakukan jamak dan qasar. Sebab bila kita sampai pada hari Isnin, kita sudah dikirakan ini sebagai mukim. Ini adalah sedikit sebanyak yang berkenaan dengan jamak ini dan qasar. InsyaAllah kita ada masa lagi ya. Jadi kita akan pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Penulis ini mengatakan an Umar radhiyallahu anhu Aisyah radhiyallahu anhum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang penting ini. Hadis ini Bukhari dan Muslim. Diriwayat dari Sayyidina Umar dengan Sayyidina Aisyah. Mereka mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna bilalan yu'adzinu bilailin fakulu washrabu hatta yunadi ibnu ummi maktum wa kana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqalu lahu asbahta muttafaqun alaihi wa fi akhirih idraj. Hadis ini Nabi SAW ini mengatakan sesungguhnya Bilal melaungkan azan pada waktu malam. Jadi apabila Bilal melaungkan azan, teruskan makan dan minum. Ini adalah berkenaan dengan masalah sahur ya. Kita kalau puasa pada bulan Ramadan, dan bila kita makan sahur, bila yang ini kita wajib kita berhenti daripada makan sahur apabila kita dengar azan, betul ke tidak? Yani apabila kita dengar azan, tidak dibolehkan kita meneruskan makan dan minum. Cuma pada zaman Nabi SAW ada 2 azan. Ini seperti mana saya mengatakan pada minggu yang lepas. Zaman Nabi SAW salat subuh ada 2 azan. Azan yang pertama pada waktu fajar kadhib, azan yang kedua adalah fajar sadiq. Jadi ada 2 muazzin. Muazzin yang pertama namanya Bilal yang terkenal. Dia melaungkan azan yang pertama. Dan azan yang pertama belum lagi masuk waktu subuh, betul tidak? Yani belum lagi masuk waktu subuh. Dalam lingkungan 45 minit sebelum masuk waktu subuh, Bilal akan melaungkan azan. Itu sebab Nabi SAW mengatakan fakulu washrabu. Apabila kamu mendengar azan Bilal, maka teruskanlah makan dan minum. Apa sebabnya? Sebab belum lagi masuk waktu subuh. Tetapi apabila azan yang kedua dilaungkan oleh Abdullah bin Ummi Maktum, sahabat Nabi SAW, muadzin Nabi yang buta, apabila dia melaungkan azan, maka berhenti daripada makan dan minum. Ini juga ada jemaah hatta di Singapura ini hari ini sampai hari ini tiap tahun ini saya kadang-kadang saya heran. Kadang-kadang
kita lihat ini ada orang yang disalam, dia mengatakan hadis ini Anas radhiyallahu an, yang mana Nabi SAW ini bersabda mengatakan, kalau sekiranya kamu ingin makan sahur dan makanan masih berada di pinggan kamu dan kamu mendengar azan, teruskanlah makan. Jadi ada orang yang berpegang ini kepada hadis ini tanpa yang dia melihat ini kepada keadaan pada ketika itu, pada zaman Nabi SAW. Yang maksudnya adalah azan yang pertama dan bukan azan yang kedua. Satu orang ini kalau sahur dan dia dengar azan, lepas itu dia makan, kalau ini azan yang subuh punya azan, batal puasa dia. Puasa dia batal ke tidak? Yang ini sekarang, jadi kita azan sekarang pada jam 5.50 kan? 5.50. Bayangkan ini sekarang Ramadan. Satu orang ini sedang sahur ini, dia menampakkan sahur. Jadi apabila masuk jam 5.50, dia dengar azan dan dia sedang makan. Adakah kita mengatakan kepada orang ini, awak boleh teruskan makan? Satu orang ini makanan masih kat mulut dia, dia dengar azan, apa dia nak kena buat? Wajib yang ini dia berhenti daripada makan dan minum. Kalau sekiranya dia meneruskan makan dan minum, maka batal dari puasa dia. Tapi ada orang mengatakan, tapi ada hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan boleh terus dimakan dan minum ini apabila makanan itu ada pada pinggan kamu, bukan setakat di mulut, di pinggan. Maka kita mengatakan zaman Nabi SAW, ya jamaah, ada dua azan. Azan yang pertama adalah azan Bilal, ini hadisnya. Azan yang kedua adalah azan yang Abdullah bin Umm Maktum. Maka maksudnya Nabi mengatakan kamu boleh meneruskan makan adalah kalau sekiranya kamu mendengar azan yang pertama. Sebab ini belum lagi masuk waktu subuh. Jadi batal jadi puasa kalau sekiranya seseorang itu meneruskan makan. Jadi apa nak kena buat? Kita no choice, kita nak kena keluarkan makanan lepas nak ngomong-ngomong, supaya makanan itu tidak termasuk ini ke dalam rongga yang terbuka yang boleh membatalkan puasa. Wallahu a'lam bissawab. Insya-Allah ini kita berhenti di sini dan sambung ini. Saya rasa mungkin minggu depan tidak ada kelas ya, sebab Chinese New Year. Saya rasa begitulah ini masjid. InsyaAllah kita lihat ini bagaimana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu fiikum.